Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nilai ringgit dijangka lebih mengukuh berbanding dolar Amerika minggu ini. Ia berikutan kekurangan data menunjukkan negara maju itu akan meraih peluangan hasil memberangsangkan bagi mendorong pergerakan mata wang dolarnya. Dengan itu, penelisis berkata ringgit dijangka diniagakan dalam julat RM4.60 berbanding dolar Amerika minggu ini. Turut ditekankan, perkembangan di China yang memberi kesan besar terhadap ringgit berbanding pengumuman keluaran dalam negara kasar. Bagaimanapun, pengumuman mengenainya akan memberi impak positif terhadap ringgit. Ini kerana pihak bank misalnya dapat mengalihkan keutamaan kepada dasar pertumbuhan berbanding dasar membendung inflasi. Dalam pada itu, penelisis lain juga yakin pihak Reserve Persekutuan Amerika Syarikat, Fed, akan mengambil pendekatan lebih sederhana ke atas kadar faedah susulan angka inflasi negara maju itu yang lebih rendah daripada jangkaan awal. Indeks harga pengguna negara itu meningkat 7.7% namun lebih rendah daripada 8.2% pada bulan lalu. Pagi tadi, ringgit diniagakan tinggi pada RM4.61 berbanding dolar Amerika daripada RM4.62 yang direkodkan Jumaat lalu. Bursa Malaysia dijangka bergerak lebih tinggi minggu ini disokong pelabur global yang telah kembali ke pasaran. Indeks penanda aras FBM KLCI dijangka bergerak antara 1,460 hingga 1,480. Penganalisis Equity Rakuten Trade berkata sokongan padu institusi asing dijangka melonjakkan bursa tempatan dengan momentum belian yang berterusan minggu ini. Turut bersependapat, penganalisis SPI Asset Management, jangkaan inflasi Amerika Syarikat yang lebih perlahan daripada unjuran itu boleh mendorong Reserve Persekutuan Amerika Syarikat, Fed, untuk melonggarkan kadar kenaikan yang agresif. Turut menjadi tumpuan pelabur, langkah China menghentikan penggantungan penerbangan dan pengurangan kuarantin untuk pelancong domestik. Peralihan dasar ini berita baik untuk pasaran tempatan. Dalam pada itu, beliau berkata pengukuhan nilai ringgit juga akan menjadi satu lagi pemacu penting bagi saham tempatan. Namun demikian, pada jam 9 pagi tadi, indeks utama Bursa Malaysia diniagakan rendah, turun 1.38 mata kepada 1,466.83. Sementara itu, hampir kesemua bursa utama Asia diniagakan dalam aliran kukuh pada sesi awal dagangan hari ini. Sekian laporan detik niaga. Salam hormat dan assalamualaikum.